thumb nail ini buat dah mukojid baju dah. Mukojid baju, baby mukojid baju. Ini ni ni, kubur dia baby berdua baju. Ini apa? Ni apa? Na awen? Baby berdua baju. Enam apa? Enam baju. Mukojid baju. Tuh, pakar beri pandu berdua pakar beri. Ni cari pakar dia. Pakar dia. Mukojid baju, mukojid. Hello, jadi dia, hello, jadi dia, bukan? Bukan ni sendiri, hello dia. Good.